Okay, saya mula trade forex tuan-tuan pada 2004. So macam biasa tuan-tuan, ada untung, ada rugi, dan saya start buat duit konsisten dalam forex tuan-tuan dalam hujung 2008-2009 lah. Tetapi tuan-tuan, saya masa nak sampai kegemilangan saya dalam forex tuan-tuan, saya mendapati forex ini tak patut syariah dan difatwakan haram. Masa tu tuan, saya dah buat duit dalam forex tapi haram. Hati saya berdebar-debar, was-was. So saya pun cari alternatif lain, dan saya tanya banyak ustaz. Saya tanyalah, saya tengok pendapat Ustaz Zaharuddin, saya tengok pendapat Ustaz Dasuki, saya tengok ustaz pendapat Ustaz A, Ustaz B, Ustaz D, Ustaz C, banyaklah saya tengok pendapat. Last-last saya tengok dari banyak-banyak ustaz tu, ustaz yang ustaz-ustaz tu, lebih daripada 5 atau 7 orang mengatakan haram dan seorang je mengatakan halal. So bagi saya terpaksalah memilih yang ramai tuan-tuan. Saya tak boleh nak ikut hati saya je. So saya mencari, akhirnya saya jumpa di bursa di mana mengatakan FCPO ini patuh syariah tuan-tuan. So saya pun trade lah FCPO ni tuan, dan saya tengok bila saya trade CPO ni tak banyak beza tuan-tuan. Kalau tuan-tuan boleh buat duit dengan forex, insyaAllah kalau anda belajar sikit-sikit skill dalam CPO ni, anda tuan-tuan pun boleh buat duit dalam FCPO. Cuma dia tuan-tuan, FCPO ni modal dia agak besar. Itu je. Lebih kurang kalau anda nak trade FCPO, modal yang anda kena ada dalam poket minimum lah tuan-tuan. Dalam RM4,000 ke RM10,000. Kena sedap RM10,000 tuan-tuan. Itu je beza dia tuan. Untuk FCPO ni tuan. Okey tuan-tuan, ada orang cakap, saya baru tahu, saya tengok video dari Ustaz Zul, dia mengatakan FCPO ni haram. Okey tuan-tuan, terus terang tuan-tuan, Ustaz Zuruddin cakap FCPO haram. Tetapi saya tengok pula dari aspek saya cakap tadi, forex, saya tengok pendapat ulama' kebanyakan mengatakan haram. So saya ambil haram. Sekali ni Ustaz Zuruddin cakap FCPO haram menurut pendapat beliau sahaja. Tapi kalau menurut pendapat Majlis Fatwa Ulama' Malaysia yang di bawah Suruhan Jaya Sukuti, mengatakan FCPO ni halal dan boleh kita trade. So ini buktinya tuan. Tuan tengok di lembaran yang kami paparkan ni, ada bukti mengatakan FCPO tu halal. Kalau anda berminat untuk belajar FCPO, anda boleh datang ke Rahsia Trader FCPO, dan di sini anda akan belajar basic pemahaman, pengenalan tentang FCPO. Adakah anda jenis trader yang sesuai untuk trade FCPO? Lepas tu anda akan belajar technical tentang FCPO. Technical ni teknik lah, salah satu teknik yang kami akan ajarkan, yang sempat kami ajarkan. Selepas tu tuan-tuan akan tengok betul ke boleh buat duit konsisten dalam FCPO. Kami akan tunjukkan testimonial tuan-tuan yang kami berjaya. Dan kat sini dengan harapan kami, kami nak tunjukkan tuan, FCPO ni boleh buat duit kalau kita follow the rule. Jangan tunggu lagi. Klik button di bawah kawan-kawan.